Aregi boleh. Aduh, aduh, aduh. Ada aduh, aduh. Jual apa di sini? Jual hobi. Cakap jual gimana? Cakap jual gimana? Cakap jual gimana? Cakap jual gimana? Ala cakap jual gimana? Ala la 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 ala. Apa tu betul? Jual cakap apa ni? Jua tangke pani kaage jua hai are jua kaage hai are jua kaage hai are jua kaage hai kaage jua pani kaage jua hai chime jua are kaage to me aku tu bete aku tu beti, aku nak maliap. Dadaji. Tak gini dah. Tak gini dah. Aduh. Gigade. Aguh. Aguh. Juang kampar gimana? Juang kampar gimana? Juang kahai gimana? Juang kau gimana? Juang kau juai. Ada apa lagi lagi? Juai, juai. Ada nak kuih, nak kuih, nak kuih. Kita jual. Alah.